Saya tak mahu dengar orang kata PN Kerajaan Melayu Islam. Perdana Menteri Muhyiddin Yassin menerajui kerajaan untuk semua rakyat Malaysia, kata Presiden MCA Wika Siong. Presiden MCA Wika Siong berkata Perdana Menteri Muhyiddin Yassin menerajui kerajaan untuk semua rakyat Malaysia. Saya tidak mahu dengar selepas ini orang kata, ini Kerajaan Melayu Islam. Saya di sini untuk sama-sama membantu Perdana Menteri dan Kabinet untuk menggambarkan kemajmukan Malaysia, katanya dalam tamu bual dengan Sinar Harian yang diterbitkan hari ini. Kita di sini turut memainkan peranan yang penting bagi mencapai kestabilan sosial dan juga kesejahteraan rakyat tanpa mengira kaum, tambahnya. Wei merupakan satu-satunya wakil rakyat berbangsa Cina dilantik sebagai menteri dalam Kabinet Muhyiddin. Tiga dari MCA yang lain dilantik sebagai timbalan menteri. Wei yang kini merupakan Menteri Pengangkutan berkata, pembentukan Kerajaan Perikatan Nasional PN yang diketuai oleh Muhyiddin bukan konspirasi atau rampasan kuasa. Ini bukan konspirasi. Ini memang percaturan dalaman mereka. PH sudah lama bergaduh dan itulah kemuncaknya. Daripada perspektif MCA, puncanya ialah Parti Amanah dan DAP bersama Presiden PKR Anwar Ibrahim, katanya. Beliau berkata peranan MCA dalam perkara itu adalah kerana merupakan rakan dalam gabungan BN dan Sekutu Mufakat Nasional. Apabila ada solidariti dalam pembangkang masa itu, maka kita bagi secara in blok sokongan kepada Muhyiddin sebagai Perdana Menteri apabila Dr. Mahathir sendiri meletak jawatan. Jadi kenapa MCA terlibat dengan PN? Kepada saya, ini bukan satu kebetulan, tetapi ia adalah kerana kita tahu PH berada dalam keadaan tegang sepanjang 22 bulan yang lalu, katanya. Wei turut berkata beliau kagum dengan kematangan demokrasi Malaysia apabila peralihan kuasa berlaku tanpa pertumpahan darah. Jelas Wei, ketika BN kalah pada pilihan raya umum PRU 2018, gabungan itu menerima dan menghormati keputusan rakyat. Memang hakikatnya rakyat tidak sokong kita, BN, maka kita hormati keputusan rakyat pada PRU 2018. Sebaliknya, apabila orang memberikan mandat kepada PH untuk mereka memerintah, tiba-tiba selepas 22 bulan, sistem yang sama juga digunakan, iaitu sesiapa yang mendapat sokongan, sekurang-kurangnya 112 ahli parlimen, maka beliau akan menjadi Perdana Menteri dan inilah sistem kita yang tidak perlu dipertikaikan kesahihannya, katanya. Sementara itu, Presiden MCA itu berkata, sokongan pengundi Cina bertukar seperti ayunan bandul. Wei mengingatkan bahawa meskipun MCA berjaya dalam PRK Tanjung Piai, ia merupakan berdepan kekalahan pada pilihan raya berikutnya. Presiden MCA Wika Siong menyifatkan sokongan politik pengundi Cina bertukar-tukar seperti ayunan bandul. Saya bagi contoh, masyarakat Cina di Kampung Baru di kawasan Wei Jie Seng, Tanjung Piai, sokongan dulu 30%, kali ini 65% dalam pilihan raya kecil November lalu. Dia punya perubahan besar, ketara sebab marah, katanya dalam wawancara khas bersama Sinar Harian yang diterbitkan hari ini. Kata Wei, orang Cina marah dengan kerajaan PH sebelum ini kerana faktor perniagaan yang dijalankan mereka. Tiada seorang pun kata prestasi perniagaan mereka baik. Semua kata teruk. Tiada keputusan, contohnya, keputusan tender dibuat, diubah 2-3 kali. Kontraktor Bumi Putra tidak dapat projek sedangkan barang dibekalkan dari kedai Cina. Jadi bukan kontraktor Melayu sahaja sengsara. Orang Cina pun sengsara juga kerana kesan rantaian menyebabkan semua pihak kena kerana kerajaan PH lengah-lengahkan dan laga-lagakan penjawat awam. Itulah kesannya, katanya lagi. Wei turut mendakwa di bawah pentadbiran PH, ahli majlis pihak berkuasa tempatan bergaduh sama sendiri kerana berebut kontrak. Apabila tidak dapat kontrak, akhirnya mereka ambil keputusan untuk hancurkan. Ini yang menyebabkan keadaan jadi kucar-kacir. Sebab itu masyarakat Cina merayu supaya kerajaan buat kerja, pulihkan ekonomi ketika PH masih lagi jadi kerajaan, tambahnya. Oleh itu beliau mengingatkan bahawa meskipun MCA berjaya dalam PRK Tanjung Piai, ia mungkin berdepan kekalahan pada pilihan raya berikutnya seperti ayunan bandul. Apa yang penting, katanya, adalah untuk melakukan yang terbaik dalam menjaga kepentingan rakyat dan menyelesaikan pelbagai masalah seperti kos sara hidup yang menurutnya merupakan cabaran terbesar pada masa kini.
Biarlah siapa yang hendak fitnah dia boleh buat. Akhirnya kita yang berfikiran waras dapat membezakan apa yang betul dan yang tidak betul. Sementara itu, Wi menjelaskan saya tidak berani pakai perkataan Taliban di kampung. MCA sudah terbukti boleh bekerjasama dengan orang Melayu, kata Presiden MCA itu. Tidak seperti DAP, MCA adalah sebuah parti yang sejak negara ini merdeka telah terbukti bahawa ia boleh bekerjasama dengan orang Melayu, kata Presiden MCA Wi Ka Siong. Dalam tamu bual dengan Sinar Harian yang diterbitkan hari ini, Wi berkata tidak seperti DAP, MCA tidak akan menggunakan kata-kata menjejaskan masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Saya nampak apa yang berlaku semasa kerajaan PH ialah hubungan kaum yang merenggang. Saya sakit hati. Dulu kalau ada orang kata parti ini dengan parti itu bekerjasama, dianggap sebagai Taliban. Perkataan ini di kampung saya tidak berani pakai. Mana boleh wakil rakyat gunakan perkataan celaka, tidak boleh menyakitkan hati orang. Macam mana boleh gunakan perkataan kalau bekerjasama dengan parti ini malapeteka? Atau kalau kedua-duanya bekerjasama, mereka akan diisytiharkan perang terhadap kaum bukan Islam, katanya. Wi berkata demikian selepas ditanya perbezaan MCA dan DAP. Setahun yang lalu, Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng mengeluarkan kenyataan kontroversi yang menyifatkan penyatuan UMNO PAS sebagai mengisytiharkan perang ke atas bukan Islam dan bukan Melayu. Penyatuan UMNO dan PAS kemudian dimanifestasikan dengan pembentukan Kerajaan Perikatan Nasional PN di peringkat persekutuan dan di 7 kerajaan negeri baru-baru ini. Tambah Wi dalam tamu bual itu, ayat seperti diungkap Lim tidak pernah digunakan oleh parti MCA. Sebab itu persepsi mereka DAP dulu dianggap MCA memang lemah. Bukan lemah, kita tidak sampai hati dan mulut kena jaga, katanya. Jelas Wi, walaupun keanggotaan MCA adalah Cina, tetapi pendekatan yang diambil adalah untuk semua rakyat Malaysia. Kita tidak boleh mengagung-agungkan kehendak kita sahaja. Biarlah berdasarkan perlembagaan dan konsep kesederhanaan serta kepelbagaian, katanya. Menjawab soalan kenapa MCA hanya memenangi satu kerusi semasa pilihan raya umum 2018, manakala DAP memenangi 42 kerusi, Wi berkata ia kerana fitnah dan kelemahan MCA sendiri. Dalam tamu bual itu, Wi menegaskan bahawa beliau boleh menggunakan bahasa Malaysia kerana pernah tinggal di kampung Melayu. Beliau juga berkata walaupun mendapat pendidikan di sekolah Cina, beliau diajar bahasa Melayu oleh jirannya, termasuk tentang pantun dan puisi. Dalam perkembangan berita yang lain, Syafiin negatif COVID-19. Anggota Parlimen Serikai Wong Ling Biu pula dimasukkan ke hospital untuk menjalani ujian. Peguam Syafi'i Abdullah telah disahkan negatif COVID-19. Beliau memaklumkan perkara itu kepada Astro Awani menerusi pesanan mesej. Syafi'i menjalani pemeriksaan selepas mempunyai kontak dengan individu yang disyaki menjadi kontak rapat dengan seorang pesakit COVID-19. Dia kemudian menjalani kuarantin sejak 12 Mac menyebabkan perbicaraan Najib Razak untuk kes danawan MDB berjumlah RM2.28 bilion ditangguhkan. Pihak pendakwaan perbicaraan itu turut membuat pemeriksaan COVID-19 semalam. Perbicaraan dijangka akan diteruskan pada Khamis dan Jumaat minggu depan, tertakluk kepada hasil ujian COVID-19 terhadap Syafi'i serta pasukan pendakwaan. Pada mulanya, pemeriksaan balas terhadap saksi pendakwaan ke-9, bekas CEO 1MDB Syarul Azral Ibrahim Helmi, dijadual diteruskan pada Khamis lalu. Sebelum ini, dia telah memberi keterangan selama 22 hari dan diperiksa balas oleh peguam selama 15 hari. Najib sedang dibicarakan untuk 4 pertuduhan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram berkaitan dengan RM2.28 bilion yang didakwa berasal dari 1MDB melalui Tenno Finance Corporation. Tenno Finance dikatakan dimiliki oleh Eric Tan yang didakwa menjadi sekutu Low Tech Joe, individu utama dalam skandal 1MDB. Dalam perkembangan terbaru berkaitan COVID-19, 18 pegawai polis dan keluarga mereka telah disahkan negatif virus itu tetapi masih menjalani kuarantin menurut laporan bernama. Desta pula melaporkan bahawa
anggota Parlimen Sarikei Wong Ling Biu telah dimasukkan ke hospital dan juga sedang menjalani ujian COVID-19. Wartawan Malaysia kini jadi sasaran perkauman gangguan di Facebook. Bagaimanapun, Facebook enggan memadam hantaran tersebut dan berkata ia tidak melanggar standard komuniti laman sosial itu. Wartawan Malaysia kini Kou Ga Chi telah menjadi sasaran di Facebook berhubung berita yang ditulisnya berkenaan kenyataan Menteri Alam Sekitar Tuan Ibrahim Tuan Man mempertahankan pembalakan di Kelantan. Hantaran Facebook yang diterbitkan pada Khamis lalu itu bertujuan menunjukkan berita tersebut adalah rekaan kerana ia tidak ditanya ketika sidang media Tuan Ibrahim diadakan sehari sebelumnya yang turut disiarkan secara atas talian. Berita itu ditulis daripada doorstep, iaitu apabila wartawan termasuk daripada Malaysia kini bercakap dengan menteri selepas sidang media selesai. Rakaman video pertanyaan itu disiarkan di Kini TV. Hantaran Facebook itu yang mengandungi serangan peribadi terhadap Ko turut membangkitkan dia sebelum ini bertugas untuk meja berita bahasa Cina. Setakat ini, hantaran itu telah dikongsi lebih 2,900 kali dan memiliki lebih 2,200 komen. Kebanyakan komen bernada perkauman dengan ada yang memanggil wartawan Malaysia kini sebagai babi. Malah ada yang menyatakan dia patut diancam secara fizikal atau diluda. Hantaran itu turut menuduh Malaysia kini sebagai pemecah belah umat. Hantaran itu telah dilaporkan kepada Facebook. Bagaimanapun, Facebook menolak laporan itu dengan berkata ia tidak melanggar apa-apa piawaian komuniti. Standard Community Facebook antara lain menyatakan ia tidak membenarkan ucapan kebencian. Kami menakrifkan ucapan kebencian sebagai serangan terus terhadap mana-mana individu berdasarkan apa yang kami gelarkan sebagai karakter dilindungi, kaum, etnik, negara asal, agama, orientasi seks, kasta, jentina, gender, identiti gender dan penyakit serius atau kecacatan, kata laman media sosial itu. Semakan semula terhadap laporan yang ditolak itu menyebabkan hantaran itu telah dipadam selama beberapa jam. Bagaimanapun, hantaran itu kemudian disiarkan semula dan permintaan untuk semakan seterusnya telah ditolak. Pakar dalam pasukan kami menyemak semula gambar itu dan mengesahkan ia tidak melanggar sebarang standard community kami, termasuk gangguan dan buli, kata Facebook. Malaysia kini telah cuba menghubungi Facebook secara terus sejak Jumaat 13 Mac. Sementara itu, anggota Parlimen Petaling Jaya Maria Chin Abdullah meminta serangan yang menyasarkan Ko itu dihentikan. Sejumlah warganet telah melanggar batasan, termasuk menyebarkan gambarnya membuat komen rasis dan mengancamnya, katanya dalam kenyataan semalam. Maria berkata tindakan seperti itu boleh dianggap jenayah dan satu serangan terhadap kebebasan media. Kumpulan Gerakan Media Merdeka Geram turut mengecam tindakan menyasarkan Ko itu. Ancaman dan serangan melalui apa jua bentuk terhadap wartawan tidak dapat diterima, katanya lagi. Turut dikesali ialah usaha untuk membuat laporan terhadap individu yang membuat hantaran itu kepada Facebook telah ditolak atas alasan ia tidak melanggar standard community, kata Geram. Semua sumber berita dipetik dari Malaysia Kini Online. Terima kasih kerana anda mendengar video ini sehingga ke penghujungnya. Untuk teruskan bentuk sokongan anda, jangan lupa untuk mengongsikan video ini ke akaun media sosial anda. Sudilah kiranya untuk mengajak rakan-rakan anda untuk mensubscribe channel ini. Terima kasih.